Tak tidur kat sini rugi lah. Kau sendiri tengok view dia. Walah. Ni yang korang tengok ni, ada view dia tapi terhalang oleh awan kapet. Kakak kan? Ni semua awan. Macam cerita awan dekat tepi bilik lah. Tadi lagi kabur seruk, nampak ini dah okey lah. Dah belah sikit lah. Tadi sampai sini awan dia. So kalau korang pergi Genting, tak tidur kat sini rugi lah. Kau sendiri tengok view dia. Walah.